on paper, we're not going to be disappointed. Yang ni, yang ni tak naik tau. Left back dengan right back tak naik tau. Sebab dia flat. You back four flat. Jangan lari lah. Duduk diam. Offside lah. Tak kena ke? Kesyuk lah. Tak kena shoot kan macam tu. Ini gua jiru. Convincing defending.
Really. Giving the ball away. Mình tới đi. Get out here. Dia check gila tapi defense compact tu susah. Siapa striker eh? Striker ni? Air RCF. RCF tinggi tu. Salo. Matu. Aisyah. Lawa. Oh.
masuk dia, masuk, masuk. Main gagal lah. Tu lah, pasing kau tengok. Pasing aku pun. Aku tengok orang dalam, orang ke dalam. Aku cuba tengok orang kat dalam sama. Kalau ada kosong, di terus itu. Bang bawah, bang bawah, bang bawah, bang bawah, bang bawah. Touch football. Passing gerak, passing gerak. Come on, belajar passing pula kita. Ni tengah ni, aku ni. Nampak ah, nampak ah. Penalti lah. Eh ni apa? Macam mana? Ambil. Lock aku. Ramos, La Roca. Punca. Dapat. Amat. Luar. Ada seorang yang pasak tengah. CDM kan dua kan, tapi orang tu memang kena pasak tengah. Ini aku duk collect bola kau ni. Aku duk boleh bola kau ni. Aku duk collect bola kau ni. Kau passing aku, kau bergerak. Kau passing aku, kau bergerak. Aku tak naik eh. Bil ni bil striker. Hantar macam gampang sikit tadi. Pam. Bawah. Still time for them to level it.
Sini Brandy. Sini Brandy. Sini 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 sini. Sini sini sini. Automatik nak kena naik tau. Itu lah. Jadi macam muda-muda tadi tu. Force net. Force net. Force net memang macam tu. Dia mesti naik. Dia macam okay. Moose tarik ke tengah. Winger yang buka dan masuk dalam. Engkau yang keluar bola dengan right back, left back. Tu tukar formation dia mesti akan automatik gitu. Tu aku cakap tadi aku main 4-1-2-1-2. Ha, 4-1-2-1 tu. Pasti gerak, pasti bergerak orang tahu tak. Tu aku cakap, ah, kena belajar ambil formation ni. Kita nak try, nak kena gerak. Sebab formation ni sedap weh. 4-1-2-1-2. Boleh, nak kena adapt lah. Ha, betul lah, kena training lah. Kita kena main banyak kali formation tu, boleh. Sedap je tadi, tadi main. Kalau main 4-1-2-1-2 tu kan tu, sebenarnya kerja defense lagi senang tau. Macam aku pacak situ je aku. Ha, sebab kalau kau tengok back 4, dia flat dia betul tak? Dia sama je. Ha, dia tak ada macam naik tinggi lah sikit. Ha. Fokusnya memang untuk defense je lah. Ha, betul. Kalau buat apa, buat early cross je lah kalau. Ha, ha, ha. Itu yang kena. Ha, itu yang kena passing gerak sebab rapat. Nero ni. Dah okey banjir dah. Okey. Betul lah apa yang aku ambil. Air. Betul boh. Nanti pas pertengahan ini share dekat Telegram aku ah. Telegram. Pas Telegram. Merajuk dulu ada. Ih, malu merajuk. Dah nak kahwin merajuk. Malu lah. Kahwin merajuk. Ni Andy left wing, most right wing. Ni right wing. Aku buat TV eh. Tak. Kau rasa depan nak TV ke? Biasa lah. Biasa. Dia ni kuliah bola. Yang lain? Tak biasa? Sama-sama? Gambar yang aku ambil, okey eh? Okey, bos. Air? Okey, okey, okey. Okey, okey, bos. Okey, eh? Okey, okey.
masih ke? Andy Leving pas dia lemar tak? Kau dah lah bolos hati ni. Aku masuk cepat. Dia bolos. Ada lah. Eh tadi yang cross tadi tu kan? Eh aku tak dapat tu. Kalau timing ni. Yang tadi yang Alik keluar tu. Bola teru tadi. Haa, itu dipit sampai 3. 3 second back tu. 3 untuk dia. Driven tu 4. Driven. Tadi kita main defense pun kan, kita tak tinggi kan, kita main di bawah kan. Atas kereta sikit kan. Atas kereta boleh pergi, tak akan pergi. Kita tengok apa pergi je lah. Kau pergi pergi. Pas-pas akan tahu ke tau. Pas-pas dia aware lah, tapi dia pergi. Dia pergi mana. Kalau kanan pergi, pergi stay. Kalau dia pergi, aku pun pergi. Kau maju.
bagi kau ye. Eh, tak apa. Lawa tu. Kosong, aku kosong. Hindi. Hindi. Okay. Oh. Depan. Aku ada orang. Video tepi kan ibu offside. Baik. Mat, taruh kat. Boss. Dah. Go.
Oh, dah dia jauh. Belakang-belakang ada sama ada. Ha, hei. Biar dia lari, biar dia lari, biar dia lari, banyak lari. Hantai kamu, take ke kawan. Aduh. Aku nak ke belakang ni tu. Buat alasan ini. Hey. Aku buat terganggu lah.
Maka telu. Tidak silap selalu. Okay. Wih, ada tak rembat? Aduh. Rembat je orang nak off target ke on target ke janji rembat. Janji bola tak kena counter je ni yang buat. Siapa ni? Kacau, kacau dia. Bola muntah. Okay. Baik apa tu lah. Muntah. Aduh, dia tak lompat eh. Abi beli liga tu GG eh. Tak ada dah. Dua hantu dua game. Tu GG sedap tu.
Okay, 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 okay. Mana ada Liga? Tak lah, tak lah. Ambil Liga Banana pun mesti lah. Ha, terus habis satu dua game tu. Terus GG. Hari apa? Hari satu tu. Terus GG. Sebab aku bukan kawan aku, rumah kawan aku. Oh. Tengah lepak-lepak, geng-geng lagi. Yo yo. Nanti saya gambar dekat Telegram. Aku dah share lah, aku dah hantar lah. Hantar. Kau Telegram buka kat mana? Kat PC ya. Ha? Oh, telefon kalau Telegram tak ada SIM card pun boleh. Boleh. Oh. Sebab dia pakai kosak account. Oh, ya, tu bagus Telegram eh. Telegram tu jarang buka. Telegram ni buat aku download cerita Tamil ni. Aku
kerja semua kontrak kat Telegram. Oh, yalah. JC diorang, JC diorang. Nama kau KM mana? Seorang CDM? Seorang CD? Ya, CD. Dah tak? Alik-alik ada teman? Dah tak ada je alik orang ni. Alik dengar alik. Ai sepak tak kena wei. Sempat cok bola tu. Aduh, siup pula dia. Waduh woi. Bola tu belating tu. Ada kau kat Isel dia yang mula keeper clear try goal. That's a really good authoritative tackle. Ah. Dia clear bola woi. Oh, wonderful bit of skill. And he is opening up for them. Oh, nice work to get past his opponent. A decisive clearance it was. And he could be in proper trouble here. Ref. Ref. Macam wui hello decisive pass and under pressure that was a fine play apa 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 aduh isap vape bau beli flavor ni sakit tekak je. Bola, bola. Ha? Kan dia ada keras-keras, dia tak keras lah. Hmm. Sekali. Mana? Moss. Oh, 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 hari betul projek 18 menang. Habis yang kita nombor berapa? Main offside. EML tak ada keluar lagi kan? EML lawa cak. Yang tu hari kau WhatsApp aku man semua hilang kan. Tak tahu aku semalam. Dia tiba macam uninstall lepas tu dia. Eh sekejap, sekejap, sekejap. Sampai tak nak je. Tapi kau kat WhatsApp apa ni gambar dia. Dengan link ni. Resolution. On the scent of something positive. Singapore punya team ni ada mintok dah. Oh, they'll be kicking themselves, ruled offside.
tu biru. Baik, aku ingat kalau lagi terus ah. Okey, okey. Sini, sini, sini. Tak apa, tak apa, tak apa. The main thought. Awak. Oh, dan ni seksu saya dulu. Tinggi bro aku. Rasa